Belajar Czech. Topik pembelajaran. Asas Alat Dapur. Talíř, Pinggan. miska, Mangkuk. šálek, Cawan. hrnek, Mug. sklenice, Gelas. podšálek, Piring alas. vidlička, Garpu. lžíce, Sudu. čajová lžička, Suduti. polévková lžíce, Sudu besar. nůž, Pisau. nůž na máslo, Pisau mentega. hůlky, Sumpit. ubrousek, Serbit. prostírání, Alas pinggan. ubrus, Alas meja. hrnec, Periuk. pánev, Kuali. pánev na smažení, Kuali goreng. rendlík, Periuk kecil. poklice, Penutup. konvice, Cerik. čajová konvice, Teku. džbán, Jag. tác, Dulang. servírovací mísa, Mangkuk hidang. servírovací lžíce, Sudu hidang. prkénko, Papan pemotong. škrabka, Pengupas. struhadlo, Pemarut. metla, Pemukul telur. obracečka, Sudip. náběračka, Senduk. kleště, Penyepit makanan.
Odměrka. Cawan penyukat. Odměrná lžíce. Sudu penyukat. Cedník. Penapis. Sítko. Penapis halus. Plech na pečení. Dulang pembakar. Zapékací mísa. Bekas pembakar. Mísa na míchání. Mangkuk adunan. Váleček. Penggilik do. Kňapka. Sarung tangan ketuhar. Zástěra. Apron. Utěrka. Tuala dapur. Slánka. Bekas garam. Pepřenka. Bekas lada. Doza. Balang. Odvírák na konzervy. Pembuka tin. Odvírák na láhve. Pembuka botol. Hrnek. Servírovací lžíce. Nůž na máslo. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari FlashcardsLuna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.